the KPM. Assalamualaikum, selamat petang. Hai semua, anda bersama dengan saya Afiq Syazwan dalam Road to Success SPM 2021. Afiq nak tanya kepada anda semua, apa khabar? Sehat ke tidak? Yang penting jaga kesihatan. Stay safe, stay at home. Okay, walaupun kita stay at home, jangan lupa untuk kita kena teruskan ulang kaji bersama dengan guru-guru kita di Didik TV. Dan hari ini kita punya topik ni tentang reka. Subjek kita hari ini iaitu reka tanda. Ha, kalau nak tahu siapakah guru yang akan bersama dengan kita hari ini untuk sesi pembelajaran, mari kita sama-sama saksikan profil guru hari ini. Jom. Dia profil guru pada hari ini. Jadi kalau adik-adik semua tak kenal siapa guru hari ini, kita dah kenal dah. Dan sekarang cikgu tu dah ada dah dengan Afiq di sebelah Afiq. Assalamualaikum cikgu. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, jadi cikgu sihat? Sihat, alhamdulillah seadanya. Okey, baik cikgu. Cikgu akan ajar subjek produksi reka tanda. Reka tanda. Yeah. Susah ke tidak sebenarnya subjek ni? Subjek ni tak susah kerana dia kemahiran yang boleh diaplikasikan di mana-mana saja. Nanti di sekolah mereka dilatih dengan kemahiran itu secara hands-on dan boleh digunakan selepas mereka tamat pengajian di sekolah. Oh, menarik. Maksudnya lebih kepada kreativiti pelajar. Ya, betul. Baik, jadi sekarang ni kita nak tahu pula pandangan calon SPM mengenai subjek kita pada hari ini. Jadi jom kita sama-sama saksikan VT yang telah disediakan ini. Didik TV KPM. Saya suka mata pelajaran ini kerana ia ada mendedahkan kepentingan kita menjaga keselamatan kerja seperti memakai PPE, mengendali alatan dan protokol kesihatan. Contoh pemakaian PPE ialah glove, goggle, head shield dan banyak lagi. Pengendalian alatan yang diajar seperti grinder, drill dan macam-macam lagi. Perkara ini saya dan kawan amalkan di bengkel untuk memastikan keselamatan semasa membuat kerja-kerja papan tanda. Dalam masa yang sama, sahaja ini melatih saya untuk menjadi mereka papan tanda yang berdisiplin. Kelebihan mata pelajaran ini ialah dapat ilmu pengetahuan dalam bidang reka tanda periklanan dan reka bentuk. Hal ini, mata pelajaran ini diberi tumpuan kepada pelajar yang mempunyai minat dan kecenderungan dalam kerja, kemahiran, perbuatan dan reka bentuk. Selain itu, faedah yang saya dapat ialah menceburi kemahiran yang baru dalam seni, meneroka lebih lanjut mengenai seni dan juga berkemahiran dalam kerja tanda tulis. Semasa saya bersekolah, saya amat berminat dalam mata pelajaran reka tanda. Pada masa itu, saya bercita-cita untuk melanjutkan pelajaran saya di institusi pengajian tinggi pada suatu hari nanti. Mata pelajaran reka tanda telah membuka mata dan minda saya dengan luas mengenai unsur seni dan penjagaan keselamatan diri ketika melakukan setiap kerja. Didik TV KPM. Ya, itu dia macam-macam pendapat dan juga pandangan setiap pelajar yang diberikan terhadap pembelajaran kita bagi topik ataupun subjek hari ini. Tapi saya nak tanya pada cikgu sendiri, sebenarnya apa objektif dan juga isi kandungan dalam mata pelajaran kita pada hari ini? Baik, objektif subjek reka tanda ni atau proses reka tanda ni adalah untuk melahirkan pekerja mahir dan juga individu yang berkemahiran dalam pembinaan pembuatan papar tanda dan juga selain daripada elemen-elemen lain seperti cetakan skrin, ada pemasangan, ada pemasangan dan ada juga berkaitan dengan reka bentuk logo sekali. Dia meliputi pelbagai cabang latihan dalam subjek ini kerana dia ada 8 modul yang terkandung dalam kegiatan ini hingga kegiatan 4 dan 5. Okey, jadi sebenarnya kemahiran yang macam mana akan diterapkan kepada setiap pelajar? Dia kemahiran secara teori dan praktikal. Jadi memang mereka kena buat dalam kelas lah. Mereka kena buat, mereka dilatih, kita perhatikan proses proses kerja mereka dan kita akan beri mereka penilaian. Okey, ini mungkin ada soalan yang agak menarik juga sebab selalunya akan menjadi dilema bagi setiap pelajar bila mereka habis SPM nak sambung belajar di
peringkat seterusnya sama ada di IPTS ataupun IPTA, jurusan apa yang bersesuaian dengan mata pelajaran ini? Okey, sebenarnya banyak. Banyak jurusan yang berkaitan dengan proses reka tanda ini kerana mereka di peringkat sekolah menengah, dalam studi mereka belajar pelbagai elemen. Jadi bila mereka melanjutkan pengajian di IPTA ataupun di IPTS, mereka boleh pilih jurusan yang lebih khusus tetapi menggunakan pengalaman yang ada dalam subjek ini. Okey, baik, menarik. Jadi mungkin cikgu pun akan mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Tapi sebelum tu, Afi nak bagi peluang kepada pelajar di rumah dan juga cikgu di studio ini untuk berehat terlebih dahulu. Kemudian kita akan sambung selepas ini. Jadi jangan ke mana-mana, semuanya dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2021. Jadi macam biasa, sama-sama kita gunakan hashtag kita jaga kita dengan patuhi SOP untuk menurunkan kes jangkitan di negara kita ini. Dengan patuhi SOP, cara dia gunakan pelitup muka, kemudian gunakan hand sanitizer, jaga kebersihan dan jaga jarak sekurang-kurangnya 1 meter. Ha, jadi kalau anda nak tahu sebenarnya sepanjang program ini berlangsung, kita akan menggunakan mask. Ha, okey cikgu eh? Ya, okey. Baiklah, jadi cikgu, hari ini kita akan ditemani dengan beberapa pelajar cikgu di studio yang akan bersama dengan kita. Ha, ini dia, saya perkenalkan kepada anda semua pelajar dari SMK Senawang Taman Marida Seremban. Ini dia, assalamualaikum semua. Okey, buka mic, buka mic. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey. Okey, apa nak minta tolong perkenalkan diri seorang demi seorang. Boleh? Okey, nak mulakan dengan siapa? Boleh. Hafizuddin. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Saya Muhammad Hafizuddin bin Wujud dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sarawak. Baik. Next. Afif. Afif, Afif dengar tak? Saya Muhammad Hafizuddin dan Afif. Okey, Afif dekatkan sikit mic dengan mulut Afif. Tak dengar. Boleh? Okey, saya perkenalkan. Ni Afif. Okey. Baik, tak apa Afif. Nanti kita selesaikan masalah mic tu. Next, yang terakhir. Kita ada siapa tu? Amirul Hakimi. Silakan Amirul. Assalamualaikum. Saya Abdul Rumah Jeffrey. Daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Senawang. Okey, jadi inilah dia pelajar, kelima-lima pelajar yang akan bersama dengan kita sepanjang sesi pembelajaran kita. Dan Afi harap Cikgu Azlan pun dah bersedia dah di depan smartboard tu. Jadi silakan Cikgu, kita mulakan sesi pembelajaran kita. Okey, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Kita boleh tengok di skrin. Okey, untuk modul yang pertama, kita akan belajar tentang pengenalan proksi reka tanda. Dan di dalam standard kandungannya ada dua, iaitu kepentingan proksi reka tanda dan yang kedua ialah peraturan keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Okey, untuk maklumat kelas semua, di akhir pengajian ini kita akan membuat latihan pengukuhan untuk menjawab soalan-soalan yang berkaitan dengan dua-dua modul ini. Baik, kita tengok balik. Okey, kenapa saya bawa anda kepada modul? Kerana sebelum kita menjawab soalan, kita harus melihat tajuk-tajuk yang harus dipelajari dan perlu dikuasai oleh pelajar. Dan dalam modul yang pertama ini, kepentingan produksi reka tanda, ada tentang maksud produksi reka tanda, prospek kejaya dalam bidang reka tanda, laluan produksi reka tanda, agensi yang terlibat dalam produksi reka tanda, kepentingan nilai dan etika profesional dalam bidang produksi reka tanda, keperluan amalan kelestarian dan teknologi hijau dalam proksi reka tanda dan kepentingan proksi reka tanda dalam pembangunan negara. Okey, saya nak uji sikit anak murid saya. Okey, kepada Kimi. Okey, berikan saya maksud produksi. Masih ingat lagi kelas kita dulu? Okey. Hakimi, jangan lupa Hakimi? Unmute. Hakimi, unmute mic, Hakimi. Mic, mic, mic. Oh, lupa. Okay. Produksi maksud kegiatan pembuatan atau penghasilan produk
atau penghematan, cikgu. Okey, betul. Tanya kepada Kimi. Baik, untuk reka tanda. Okey, macam mana Kimi? Ingat lagi reka tanda? Oh, masih lagi Kimi. Kimi ingat? Maksud reka tanda kan, cikgu? Ya, betul. Maksud reka tanda, proses perempatan reka bentuk papan tanda daripada penjanaan idea sehingga pembuatan papan tanda dihasilkan. Okey, tanya betul. Nah, itu dia. Baik, terima kasih Hakimi. Dapat jawab Okey. Baik. Baik, tentang peraturan keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Okey, ini standard pembelajaran yang kedua. Dalam tajuk ini kita akan belajar tentang Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan. Kita akan tahu fungsi Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan. Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan AKKP 1994 iaitu Akta 514. Penubuhan dan fungsi National Institute of Occupational Safety and Health Malaysia ataupun NIOSH dan aplikasi peraturan dan keselamatan di bengkel profesi reka tanda. Okay. Jadi semua tajuk ini pelajar mesti menguasai lah supaya dia dapat memberikan jawapan apabila ada soalan yang berkaitan dengan modul ini. Baik. Baik. Kita balik kepada modul 2. Okay. Modul 2 dipanggil produksi grafik. Standard kandungannya cuma ada satu iaitu 2.1 iaitu asas reka bentuk grafik. Dan di peringkat ini, para pelajar akan mempelajari tentang prinsip reka bentuk. Okay, ingat lagi, prinsip reka bentuk ialah teknik susunan dan olahan bagi menimbulkan gambaran tertentu yang dikehendaki dalam gubahan visual. Okay, saya nak tanya pada Raja Lokman. Berikan saya dua prinsip reka bentuk yang anda masih ingat. Okay, kita tanya siapa tadi cikgu? Raja. Oh, Raja. Raja Haikal. Raja Haikal. Okay, Haikal jangan lupa unmute mic sebelum jawab. Prinsip kan? Ya, betul. Saya tak berapa hafal tu. Tak berapa hafal. Okey, tak apa. Okey, antara dua kita boleh bagi, dia ada kontra, ada imbangan, irama pergerakan, ada kesatuan, ada imbangan, penegasan ataupun kepelbagaian. Nah, ini dipanggil prinsip reka bentuk. Okey, kita tengok pula elemen seni. Elemen seni ialah unsur asas untuk menghasilkan sebuah karya seni visual. Ada enam seperti garisan, jalinan, rupa, ruang, bentuk dan warna. Ini contoh visual yang ada yang berkaitan dengan elemen seni tadi. Kemudian murid atau pelajar juga belajar tentang tipografi dan logo dalam modul ini. Okey. So kita akan tengok balik, kita ulang balik tajuk ataupun logo tipografi tentang serif, okey, dengan gambar rajah contoh. Okey, huruf serif, huruf yang ada ekor jangan lupa Lepas tu ada huruf sans serif, okey, huruf yang tidak mempunyai ekor. Ini ada contoh dia. Lepas tu huruf skrip. Huruf skrip. Huruf yang ada gaya dalam tulisan. Biasa digunakan untuk kad-kad ucapan ataupun tulisan-tulisan yang menggambarkan keindahan. Lepas tu, huruf dekoratif. Huruf yang mempunyai hiasan. Dan boleh digunakan untuk mana-mana rekaan yang berkaitan dengan dekoratif untuk mencantikkan lagi karya visual itu. So, ini ada contoh dia. Okey, kemudian pelajar masuk tentang logo. Kita ulang kaji balik tentang logo. Apakah maksud logo? Logo merupakan rekaan grafik yang telah diringkaskan dengan tujuan untuk memperkenalkan imej sesuatu pertubuhan, syarikat atau organisasi. Bagi sesebuah syarikat perniagaan, logo merupakan tanda perniagaan atau trademark. Logo yang baik hendaklah mematuhi ciri-ciri yang berikut. Okey, gubahan grafik yang ringkas, dipermudahkan daripada aspek bentuk atau rupa fizikal. Logo mesti ringkas. Dan inilah ciri-ciri logo yang baik. Direka dengan ringkas, unik, profesional dan asli, mempunyai identiti tepat untuk sesuatu organisasi sebagai hak milik dari segi undang-undang ataupun berdaftar. Kemudian dapat menyampaikan penerangan berkenaan dengan asal, nilai dan kualiti
Dan saya sekali menggunakan warna yang minimum 2 atau 3 warna. Okey, ini contoh-contoh jenis logo yang ada. Ingat lagi kelas ya, logo yang pernah saya ajarkan pada anda dulu. Ya, ada pertama ada logo huruf, okay. Logo huruf adalah logo yang digubah dari muka taip, okay, untuk memasukkan image logo. Ada yang digubah daripada perkataan dan dijadikan sikatan ataupun initial, okay. Kemudian logo representasi, dalam bahasa Inggeris dipanggil sebagai pictorial logos atau pictogram. Reka bentuk ini berdasarkan objek-objek benda atau objek alam semula jadi yang digubah untuk menghasilkan satu logo bagi sesebuah organisasi. Kemudian ada logo huruf dan representasi, okay. gabungan logo type dan image menjadi satu rekaan untuk jadikan logo huruf dan representasi. Dan akhir sekali ialah logo simbol. Okay, logo simbol ini menggunakan simbol image untuk menerangkan maklumat umum ataupun tanda amaran pada orang awam. Baik, dalam kelas tu hari, kita dah belajar cara membuat ataupun proses menghasilkan reka bentuk logo. Jadi ini adalah maksud ataupun proses lakaran yang dibuat step by step lah. Okay. Bermula daripada lakaran awal, kemudian lakaran separuh penuh, lakaran akhir dan akhir sekali ialah lukisan persembahan. So, saya harap pelajar dapat ingat step ini. Okey, pelajar semua ingat? Semua ingat boleh tak? Ingat. Ingat, okay. Okay, bagus. Senyap je. Baik, cikgu. Okey. So, untuk kita punya peringkat sekarang ni, setelah anda menguasai kesemua tajuk-tajuk yang diberikan, okay, tibalah kita ke peringkat soalan ataupun menjawab soalan ya, berkaitan dengan modul-modul yang kita dah bincangkan tadi. Okey, okay. Baiklah. Jadi, cikgu dah terangkan sedikit dan selepas ini kita nak cuba uji minda pula pelanggan pelajar-pelajar di rumah dan juga pelajar di studio. Jadi, Afiq bagi peluang kepada mereka, cikgu, supaya mereka boleh ambil masa yang cukup untuk menjawab nanti. Jadi, kita nak berehat terlebih dahulu. Jangan ke mana-mana. Terus setia bersama dengan kami semuanya dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2021. Jadi jangan lupa untuk patuhi SOP, gunakan pelitup muka, hand sanitizer dan jaga jarak anda sekurang-kurangnya 1 meter bersama dengan individu yang lain. Baiklah, cikgu, mari kita sambung ke sesi uji minda kita pada hari ini. Silakan, cikgu. Okay. Terima kasih. Okey, kelas. Tadi kita pun telah melihat kesemua tajuk-tajuk yang terkandung dalam modul 1 dan modul 2. Dan tajuk-tajuk itu ataupun isi kandungannya haruslah pelajar kuasai, terutamanya apabila dalam peringkat pengajaran dan pembelajaran dalam kelas. Benda itu harus diingat kerana soalan-soalan yang dikemukakan dalam peperiksaan mungkin berkaitan dengan apa yang telah dipelajari tadi. Baik, sekarang saya nak bawa pelajar untuk kita melihat format soalan yang akan digunakan. Jadi untuk porot seri ketanda, format soalan terbagi pada dua bahagian. Bahagian A dan bahagian B. Baik, untuk bahagian A, terdapat 15 soalan dan harus dijawab semua. Tak ada yang tinggal. Okay. Untuk bahagian B, ada 4 soalan pun kena jawab semua. Baik, untuk bahagian A tadi, jumlah markah yang diperuntukkan ialah 60. Okey, manakala untuk bahagian B 40 dan membawa keseluruhan kepada 100% markah. Baik, untuk bentuk soalan ni, bentuk bahagian A ialah soalan objektif pelbagai bentuk dan juga soalan subjektif. Untuk bahagian B, keseluruhannya adalah soalan subjektif. Baik, tempoh masa, okey, pelajar harus tahu tempoh masa yang diperuntukkan untuk mata pelajaran ini. Okey, hanya 2 jam. So kena jawab kedua-dua bahagian ini dalam tempoh 2 jam.
Baik. Saya pecahkan grafik di sini, okey. Untuk bahagian A tadi yang saya detailkan, untuk bahagian A, markah yang 60 tadi boleh dipecahkan, okay, kepada beberapa lagi markah yang kecil-kecil, di mana untuk bahagian A markahnya tidak statik, okay. Maksudnya markah tu boleh berubah mengikut keadaan soalan. Untuk bahagian B, markah adalah statik, iaitu 10 markah bagi setiap soalan dan membawa kepada jumlah 30, dan ada soalan yang keempat membawa kepada 40, dan keseluruhannya tadi menjadi 100% seperti yang saya tekan tadi. Baik, dari segi aras soalan, okay, pelajar harus tahu, okay, tentang aras soalan. Dia ada 3 aras yang biasa: aras rendah, aras sederhana dan aras tinggi. Baik, untuk bahagian A, bahagian soalan di bahagian A adalah soalan aras rendah, okay. Untuk bahagian B, soalan aras sederhana dan aras tinggi, dan dimasukkan juga dengan kemahiran berfikir aras tinggi, iaitu HOTS, High Order Thinking Skill, ya, soalan HOTS. Dan keseluruhannya membawa juga kepada 100 markah. Baik, kita tengok bahagian A. Bagaimana bentuk soalan di bahagian A? Bentuk bahagian A, saya ulang balik, dia membawa kepada 60 markah. Dan kena jawab semua soalan. Dan masa yang dicadangkan adalah 45 minit. Okay? Dalam tempoh ini, kena selesai bahagian A. Kalau tak selesai, nanti takut tak sempat tak jawab sempat soalan yang lain. Ataupun takut tak cukup masa. Betul. Okay? Okay, mari kita lihat contoh soalan. Okay, contoh soalan. Soalan pertama. Nyatakan maksud penyataan berikut. Okay, soalan ini meminta pelajar menyatakan. Baik. Itu dengan menulis jawapan dengan di ruang yang telah disediakan. Baik, dalam soalan ini, okay, ada penyataan yang diperlukan ialah maksud produksi satu dan reka tanda satu. So kena jawab dua-dua soalan ini. Dan markah yang diperuntukkan, okay, pelajar boleh tengok, eh, markah yang diperuntukkan ialah 2 markah. Oleh itu, satu jawapan yang betul diberikan 1 markah. Kalau dua-dua dapat jawab, dapat 2 markah. Okey, baik. Jadi kita tengok bagaimana jawapan ini dihasilkan. Okey, contoh jawapannya. Okey, ini. Seperti yang dikatakan oleh pelajar saya tadi. Maksud produksi ialah kegiatan pembuatan penghasilan produk atau perkhidmatan. Ini istilah produksi. Okey, untuk reka tanda, ia merujuk pada proses pembuatan reka bentuk papar tanda daripada penjanaan idea sehinggalah pembuatan papar tanda itu dihasilkan. Okay, dia merujuk pada sudut reka tanda. Di sini saya kata tadi, markah diberikan pada jawapan yang betul. Jawapan yang salah, tidak ada markah. Oh, kalau salah. Tapi cikgu, kalau tersalah ejaan, kalau ada pelajar mungkin contoh pada istilah tu mungkin tersalah ejaan, jawapan dia masih diterima ataupun tidak? Jawapan kita tengok pada keadaan lah. Okay, sebaiknya kena ingat istilah tu dengan betul. Okay, dalam bahasa Melayu lah digalakkan ni supaya istilah tu tepat. Baik. Jadi jangan tersalah ejaan lah. Perlu berhati-hati. Ya, betul. Baik. Sebaiknya, sebab tu tadi saya kata pelajar harus menguasai konten. Jadi memang kena ulang kaji lah. Okey. Baik. Untuk contoh soalan yang kedua, masih lagi di bahagian A. Berikut adalah penyataan kod etika profesional seorang pereka bentuk produksi reka tanda. Baik, di sini diberikan penyataan. Pelajar harus memilih yang mana betul, yang mana salah. Okey, seperti soalannya, pilih dan tandakan right 3 penyataan kod etika profesional seorang pereka bentuk produksi reka tanda dan 2 pangkah bagi yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Jadi di sini ada ruang jawapan, pelajar kena berikan tanda right atau pangkah pada penyataan berikut yang merujuk pada kod etika profesional seorang pereka bentuk reka tanda. Baik. Untuk soalan ini, contohnya diberikan peruntukan 5 markah. Jadi kena ada 5 jawapan di sini. Jadi pelajar kena pilihlah, kena tanda. Baik. Kita tengok contoh jawapan. Begini. Pelajar kena tanda begini. Okey. Sekiranya jawapan yang ditanda oleh pelajar itu betul, maka kita write lah. Kita berikan write. Dan untuk soalan ini,
Markah juga diberikan satu markah pada setiap jawapan yang betul dan keseluruhan soalan membawa kepada 5 markah penuh. Jadi markah yang salah tidak diberikan markah. Markah lah. Okey. Baik, soalan yang ketiga. Padan dan tuliskan elemen seni yang betul bagi rajah berikut. Baik, untuk soalan ini, menghendakkan pelajar menulis kembali yang mana berkaitan dengan gambar yang ditunjukkan. Jawapan ada kat atas, tinggal pilih saja. Jadi kalau pelajar yang menguasai konten, dia tahu nak jawab macam mana. Okay, nak tulis kat mana. Untuk gambar ini, mana jawapan dia? Untuk gambar ini, mana jawapan dia? Kerana soalan ini berkaitan dengan elemen seni. Okay, soalan pun dah tulis. Padan dan tulis elemen seni yang betul bagi rajah berikut. Jadi, soalan juga ini, yang ini juga diperuntukkan 5 markah. Okay, jadi, pelajar kena tulis jawapan seperti ini. Baik. Okay, labelkan tadi. Okay, jawapan yang betul. Okay, bentuk untuk gambar rajah ini adalah rupa, jalinan, warna dan garisan. Setiap jawapan yang betul diberikan satu markah. Okay. Kalau sama, kalau jawapan salah, tiada markah. Tak ada markah. Tiada markah. Jadi pelajar perlu berhati-hatilah di bahagian A ni kan. Perlu teliti. Soalan bahagian A ni walaupun dia aras rendah, tapi pelajar harus berhati-hati supaya tidak tersalah jawab. Kalau nak kejar masa ke apa kan, pastikan dilihat soalan tu betul-betul dibaca berulang kali dan barulah menjawab kepada soalan yang diberikan, supaya kalau tersalah jawab memang tak salah, dapat markah. Tak ada markah. So rugi di situ. Baik, jadi jangan rugi di bahagian aras rendah ni. Fokus betul-betul. Okey, silakan cikgu teruskan. Okey, untuk soalan yang keempat contohnya, soalan masih lagi, kita masih dalam bahagian A. Okey, rajah satu menunjukkan proses lakaran untuk reka bentuk logo. Okey, tadi kita dah belajar kan proses lakaran. Betul. Daripada mula sampai habis. Habis. Okey, bermula dari lakaran awal. Okey, rajah satu menunjukkan proses lakaran untuk reka bentuk logo. Dan dalam soalan ini diberikan soalan nyatakan proses lakaran yang berada pada perkataan proses X dan proses Y. So pelajar kena jawab lah macam ni. So di peringkat ni proses apakah yang sedang berlaku dalam tempoh proses lakaran tu. Jadi kita nak try. Okay, kita cuba tanya pelajar saya. Okay, Hakimi sudah. Tadi Raja Haikal pun sudah. Okay, kita minta Hafizuddin. Hafizuddin. Ya cikgu. Hafizuddin, okay. Boleh bagi saya jawapan untuk apakah yang dinyatakan pada proses X? Proses X adalah lakaran separuh penuh, cikgu. Lakaran separuh penuh. Betul. Terima kasih. Tahniah. Tahniah. Itu dia. Okey. Proses lakaran separuh lakaran penuh. Proses Okey. Untuk proses Y, kita tanya Afif pula. Okey. Afif. Afif ke Afif, cikgu? Afif. Oh, yang baju biru tu. Confuse saya. Terkejut. Afif. Afif, silakan. Lakaran akhir. Lakaran akhir. Okey, betul. Tanya. Betul, Afif. Jawapan yang betul. Proses Y ialah lakaran akhir. Dan kemudian disambung yang terakhir ialah lukisan. Lukisan persembahan. Sebab, okay, kita tengok sampel jawapannya. Betul boleh? Atau tidak? Mari kita tengok. Mari kita tengok. Betul. Ya, betul. Lakaran separuh penuh dan lakaran akhir. Okey. Seperti yang saya katakan, tadi, dicadangkan lebih elok tulis yang bahasa Melayu lah supaya tak tersalah. Walaupun ada istilah bahasa Inggeris, tapi kalau pelajar tak yakin dengan ejaan yang bahasa Inggeris tu, boleh tulis yang bahasa Melayu. Dia lebih tepat dan lebih selamat lah. Baik. Okay. Jadi lebih baik menggunakan bahasa Melayu, ya? Dan seperti mana tadi, oleh kerana soalan ada dua, maka skor yang diberikan pun dua lah. Dua markah. Kalau macam tadi, Afif dan Haziq tadi dapat jawab dengan dapat betul, dua-dua dapat markah lah. Markah betul lah. Okey. Baik. Soalan yang terakhir, untuk bahagian A, padan dan tuliskan jenis logo yang berikut. Jadi pelajar dah belajar kan jenis-jenis logo.
Jadi sila perhatikan imej yang dinyatakan pada skrin ini dan tuliskan di ruang jawapan yang disediakan. Yeah. So gambar A apa, gambar B apa, gambar C apa dan gambar D apa. Soalan ada 4, maka markah yang diberikan pun 4. Okey, kita try seorang lagi. Okey, kita cuba. Seorang lagi. Raja? Boleh tak bagi satu jawapan untuk gambar Raja A? Yeah. Logo apakah ini? Logo huruf. Logo huruf. Logo huruf. Betul. Tanya logo. Logo huruf eh. Okey, Haikal dah. Kita cuba Haziq je, Haziq. Haziq. Okey, Haziq. Berikan apakah logo yang tertera pada image B ni? Logo representasi. Logo representasi. Okey, betul. Tanya. Okey. Seorang lagi? Tanya siapa? Kita cuba Afif. Afif, berikan yang C. Logo apakah yang ada dekat bahagian C ni? Logo huruf dan representasi. Logo representasi. Ya, logo huruf dan representasi. Okey, nampak mereka telah menguasai konten. Okey, yang terakhir sekali. D. D. Hafizuddin. Hafizuddin. Berikan saya jawapan untuk D. Logo apakah ini? Logo simbol, cikgu. Logo simbol. Tepat sekali. Tahniah kepada semua yang berjaya menjawab soalan pada hari ini. Okay, kalau dapat jawab betul, 4-4 tadi, anda mendapat 4 markah penuh untuk soalan bahagian A. Okey. Jadi, cikgu, kalau sekiranya mereka tersalah eja lah, jadi salah ke ataupun masih lagi boleh diterima jawapan tu? Untuk peringkat ini, kita cuba yang terbaiklah untuk membuat penilaian pada mereka. Okay. Jadi, sebab itu saya tekankan tadi dalam kelas pun ejaan penguasaan konten harus kukuh pada maklumat pelajar supaya dapat berikan jawapan yang tepat dan terbaik pada soalan-soalan yang diberikan. Ya, terima kasih cikgu. Baiklah. Oh, tadi kita kekurangan seorang student. Mungkin line dia ni kita ada masalah teknikal sikit. Baiklah, jadi cikgu, boleh teruskan? Kita dah cuba menjawab bahagian logo. Okey. Okey, soalan yang ke-6. Okey. Kita cuba soalan ke-6. Padan dan tulis jenis tipografi yang betul pada rajah berikut. Tadi kita dah belajarkan dalam konten jenis-jenis tipografi. Okey. Jadi sini ada sampelnya dan di atasnya ada contoh jawapan dan pelajar kena pilih dan tuliskan di ruang yang disediakan. Okey. Okay. Jadi ini kita akan cuba juga student yang di dalam studio pada hari ini untuk cuba menjawab sama ada mereka boleh jawab ataupun tidak. Tapi sebelum tu cikgu, saya nak bagi peluang kepada mereka untuk berehat terlebih dahulu. Kemudian selepas ini, kita bagi chance juga untuk kepada mereka untuk menjawab soalan di studio. Baiklah, jadi anda semua jangan ke mana-mana. Terus setia bersama dengan kami semuanya dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2021. Jadi jangan lupa untuk patuhi SOP, gunakan pelitup muka, hand sanitizer, jaga kebersihan dan apa yang paling penting, jaga jarak anda bersama dengan individu yang lain. Okey, tadi kita nak cuba menjawab bersama dengan Cikgu Azlan dan mungkin pelajar-pelajar di studio pun dah bersedia. Jadi silakan cikgu. Ajukan soalan pada mereka. Baik, baik. Okay, terima kasih. Baik, untuk soalan yang ke-6, kita uji lagi kemahiran pelajar kita. Baik. Adakah mereka masih menguasai konten atau tidak. Ini kena recall balik situasi mengajar dalam kelas. Okay? Dan segala latihan-latihan amali yang mereka pernah buat dalam modul 2 ini. Sebab soalan ini adalah untuk modul 2 contohnya. Baik. Kita kembali pada pelajar-pelajar kita. Okey, di sini disediakan soal gambar rajah. Okey, soalannya kita saya ulang balik. Padan dan tulis jenis tipografi yang betul bagi rajah berikut. Jadi kita cuba pelajar kita. Okey, bermula dengan Hafizuddin. Okay, berikan saya jawapan untuk rajah yang ini. Ini huruf yang mana ni Hafizuddin? Pip, cikgu. Ya? Yeah? Huruf skrip. Betul. Skrip, tanya. Betul. Terima kasih kepada Hafizuddin. Dapat memberikan jawapan yang tepat. Baik. Untuk imej yang kedua, kita tanya Afif. Silakan Afif. Okey Afif. Imej huruf apakah ini? Yang ini?
Serif. Serif. Okey, Serif. Betul. Tanya. Okey, dapat. Mereka menguasai konten. Yep. Okey. Untuk yang ketiga, kita cuba kepada Raja. Macam mana, Raja? Boleh bagi saya jawapan untuk jawapan ni? Sans Serif. Huruf? Sans Serif. Huruf Sans Serif. Sans Serif. Okey, huruf Sans Serif. Apa maksud huruf Sans Serif? Dia boleh ingat lagi? Tak boleh ingat. Tak boleh ingat, cikgu. Tarik nafas je. Huruf sans serif lah huruf yang tidak ada serif lah. Okay. Sedang, dan perkataan sans tu sendiri maksudnya tiada. Okay. Jadi panggil sans serif, huruf yang tiada serif. Serif. Okey, yang terakhir sekali. Kita minta Hakimi berikan saya jawapan untuk imej tipografi yang terakhir ini. Dekoratif, Cikgu. Dekoratif. Dekoratif. Okey, betul. Betul. Jawapannya memang dekoratif. Dan kita semak contoh jawapan yang sekarang. Dekat betul tidak pada anak murid saya ini? Okey, jawapannya semua betul. Betul. Jadi apabila mereka dapat mereka jawapan yang betul, 4-4, so markahnya dapat 4 penuh. Okey. Tahniah. Okey. Dan kita selesai tadi bahagian A, okay, soalan aras rendah. Dan kita masuk pula ke soalan bahagian B, iaitu aras sederhana dan aras tinggi. Okay, contohnya, okay, untuk soalan bahagian B ini, saya ulang balik, melibatkan 40 markah dan harus jawab semua soalan yang diberikan. Okay. Baik, masa yang dicadangkan ialah 75 minit. Okay, jadi, dia mencukupilah untuk keseluruhan 2 jam itu. Okey. 75 minit tu mungkin agak panjang. Mungkin tugasnya agak sukar. Ya, sebab bahagian B ni soalan aras sederhana, aras tinggi dan ada elemen kebat. Kemahiran berfikir aras tinggi. Jadi tempoh masa yang diberikan memang sedikit panjang lah berbanding kepada soalan bahagian A tadi. Baik. Okay. Baik, ini contoh soalan yang pertama. Guru pusat sumber sekolah meminta anda mereka bentuk logo 3 dimensi untuk pusat sumber dengan spesifikasi berikut. Okay. Satu, memerlukan penghurufan iaitu perkataan PPS, jom baca. Okay, ada dua elemen di sini, perkataan PPS satu dan juga jom baca satu. Okay, tengok spek yang kedua, ia ada imej grafik iaitu buku. Jadi pelajar kena fikirkan idea untuk macam mana nak visualkan buku. Okay. Dan bahagian A tadi, soalannya ialah lakar dan warnakan logo 3 dimensi pusat sumber tersebut. Jadi, kalau dianalisa soalan ini, murid-murid, memerlukan anda menghasilkan imej 3 dimensi. So, perlu tahu apa maksud 3 dimensi itu. Yeah. Kena dilukis pada ruang jawapan yang disediakan. Okay, adakah menepati 3 dimensi atau sebaliknya? Yeah. Dan untuk bahagian ini, diperuntukkan 8 markah. Ya, 8 markah. Skor dia besar. Sebab dia memerlukan proses melukis. Untuk untuk bagian ini, pelajar kena melukis. Oh. Memvisualkan pada ruang jawapan yang disediakan. Disediakan. Dan kena warnakan. Kalau tak warna, dia khawatir takut markah tak penuh. Jadi sebaik kena penuhkan lakaran itu dengan warna sebaiknya. Baik, cikgu. Jadi ada tak macam mana kalau di bahagian B ni mereka perlu lukis kemudian mewarna? Mungkin apa skill yang diperlukan untuk setiap pelajar untuk mendapat markah yang terbaik? Okey, pertama kita akan tengok nanti dia punya dia punya pengiraan markah. Baik. Okey. Ini dia. Contoh jawapan yang disediakan ya. Baik, seperti katakan tadi, soalan memerlukan pelajar melukis 3 dimensi. Jadi, situ dah tentu ada kemahiran melukis. Ya, okay. Betul. Kemahiran melukis, kemahiran menggunakan alatan dan bahan. Okay. Untuk alatan bahan, untuk mereka perlu melukis imej yang dikendaki dalam soalan, iaitu mesti ada perkataan PSS dan jom baca. Kemudian, imej buku juga perlu disediakan dan kedua-duanya digabungkan dibentukkan imej 3 dimensi. Okay, pelajar harus tahu 3 dimensi ialah merujuk pada bentuk ataupun lakaran objek yang mempunyai 3 pandangan. Pandangan depan, pandangan sisi dan pandangan atas. Yang tertera pada contoh jawapan ini. Okay,
huruf P dia 3 dimensi, S 3 dimensi dan buku juga 3 dimensi. Jadi selepas lukis mereka kena warnakan. Jadi di sini ada pecahan markah. Untuk lakaran satu markah. Untuk dua penghurufan, okey, PSI dan jawab baca ada satu markah. Okey. Image mesti ada satu markah. Warna, okey, warna juga mesti ada. Unsur tiga dimensi satu markah, kreativiti satu markah, kemasan satu markah. Dan ini dapat markah, kalau dapat dibuat ini, optimumnya ialah, maksimumnya ialah 8 markah. Okey. Banyak tu 8 markah ya. Jadi jangan rugikan 8 markah yang anda ada. Okey. Dan akhir sekali, untuk mencukupkan 10 markah ini, soalan bagian B, menyatakan satu bahan dan satu alatan yang anda gunakan untuk menghasilkan rekaan logo tersebut. Nyatakan bahan banyak yang mereka gunakan dan alatan juga banyak. Betul. Okey, untuk nyatakan satu untuk alatan dan satu bahan saja. So markah ada dua. Dan kita tengok contoh jawapannya ialah macam-macam ada. Boleh pilih mana-mana alatan atau bahan bagi menjawab soalan yang B ni tadi. So satu jawapan yang betul, satu markah. Dua jawapan betul, dapat dua markah. Baik. Terima kasih Cikgu Azlan di atas pembelajaran kita pada hari ini bagi subjek produksi reka tanda. Dan saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Azlan. Inilah dia Cikgu Azlan. Merupakan pegawai perkhidmatan pendidikan dari SMK Senawang, Taman Marida Seremban. Dan dia bukan datang seorang, bersama dengan pelajar-pelajar yang ada di studio pada hari ini. Jadi Afi nak ucapkan ribuan terima kasih kepada semua pelajar di studio dan tak lupa juga pelajar yang di rumah. Jadi Afi harap apa saja ilmu yang kita sampaikan dapat memberi manfaat kepada anda semua. Baiklah, jadi jangan lupa jaga diri, hashtag kita jaga kita, patuhi SOP dan stay at home, stay healthy. Okey, itu saja daripada kami dan kita jumpa lagi di masa akan datang, insyaAllah. Bye. Assalamualaikum. Saya Afiq Syazwan. Bye, cikgu. Bye semua. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Saya melihat kebolehan anak saya dalam bidang seni ini sejak beliau bersekolah. Saya bersyukur kerana anak saya telah mencapai cita-cita beliau untuk melanjutkan pelajaran di institusi pengajian tinggi. Kini, beliau sedang melanjutkan pelajaran di UiTM Puncak Alam Selangor. Saya mendoakan anak saya berjaya dalam bidang yang dicuburinya. InsyaAllah. Pada pandangan saya, mata pelajaran MPV ini sangat bagus dilaksanakan di semua sekolah di Malaysia. Kenapa mata pelajaran ini bagus? Pada pandangan saya, sebab ia dapat membantu pelajar-pelajar yang kurang dalam akademik tetapi mereka lebih kepada kemahiran. Dengan adanya kemahiran-kemahiran dalam mata pelajaran MPV ini, dapat membantu pelajar-pelajar apabila mereka tamat persekolahan nanti. Sekian, terima kasih.